Wat, jangan ambil dia cakap, Wat. Okay. Ni apa, Wat? Kau ambil buku ni lah. Ni buku ni. Dia pukul aku tadi. Oh, don't worry. We don't take your friend's thing. We only take your girlfriend. Pukul kau. Number one is my girlfriend. Eh, Bahlul. Barang kau. No. I'm joking. Kuat dia nak protect. Ui, penipu ni Syah. Dah dekat Syah. Dia nak protect. Dah. Nanti kau. Mana? Mati kau. Tak boleh lah, tak boleh. Dapat ke? Nice. Yes. Two more guys, two more. Kau cakap apa lah? The safe zone is collapsing. Two more, dua orang lagi. Kat mana Syah? Kat luar zone ke apa tu? Oi, dia tak mau lawan lah. Two more. Yelah, memang dua orang lagi. Two more guys. Kau fikir tumor tu apa? Mesti kau fikir apa ni kan? Tumbuhan ni. Kau ni noob lah. Dia cakap tumor kau otak. Aku cakap tumor lagi. Nak mati. Nak ni, nak menang.